Al-jannatu wa na'imuha sa'adu liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Abtadi'u al-imla'a bismidzatil aliyah mustadirra faydal barakati ala ma ana lahu wa awlah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa ansur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabil 'aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Shadaqallahul 'aliyyul 'azhim. Pertamanya alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebanyak-banyak kesyukuran. Yang dengan semata limpahan karunia kehendak dan tolongnya Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah menghentikan oleh dia kepada kita pada hari ini untuk bersama-sama boleh berhimpun dalam satu majlis ilmu. Yang mudah-mudahan pertemuan pada malam ini dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan natijah penghujung kepada pengajian kita tuan-tuan serta muslimat yang alim. Mudah-mudahan pada malam ini akan bertambahlah, akan kenal kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan natijah pengajian kita pada hari ini penghujungnya akan bertambah sayang kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan akhir sekali mudah-mudahan akan bertambah cintanya kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu. Yang keduanya alhamdulillah, kita bersyukur dengan begitu banyak kesyukuran. Sebab apa tuan-tuan yang alim? Sama ada tuan-tuan tahu ataupun tidak, sama ada tuan-tuan pernah berasa ataupun tidak, sama ada tuan-tuan pernah diberitahu ataupun tidak, hidupnya kita pada hari ini, berhimpunnya kita pada hari ini, hadirnya kita pada malam ini sebagai satu umat yang digelar sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu gelaran yang Tuhan letak kepada kita, gelaran yang begitu hebat. Mana dalil? Yakni walaupun kita dilahirkan sebagai umat akhir zaman, tapi umat yang diberi prioriti keutamaan yang pertama sekali akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di padang mahsyar. Satu umat juga walaupun umat akhir zaman, tapi umat ni juga tuan-tuan Allah Taala mengurniakan kepada mereka yang pertama sekali akan dihisab oleh Allah Taala. Satu umat juga walaupun umat akhir zaman yang Tuhan beri kepada mereka nikmat yang akan pertama sekali masuk syurga Tuhan. Dan umat ini juga yang pertama sekali akan masuk neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Maka oleh kerana itu, berbesar hati kita tuan-tuan pada malam ini bila mana kita menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Satu. Yang keduanya alhamdulillah, wajib kita mendatangkan kesyukuran kepada Allah Taala pada malam ini. Sebab apa? Kerana kalau tuan-tuan pernah muhasabahlah sebelum ini, kita mendapat title umat Muhammad ni tuan-tuan dengan tak payah tuan-tuan minta dengan Allah Ta'ala, dengan tak payah tuan-tuan isi borang, dengan tuan-tuan tak payah apply, dengan tuan-tuan tak payah tadah tangan. Mak buat kita tak pernah minta dengan Tuhan, tok yang tok nek kita tak pernah minta dengan Tuhan, tapi bila mana kita beranak, kita dijadikan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara automatically. Berbeza para-para nabi dahulu tuan-tuan yang alim, berbeza para-para rasul dahulu. Sejarah telah menceritakan begitu ramai para-para Nabi Allah pernah minta dengan Tuhan nak jadi umat Muhammad. Kita pernah minta tak? Tak. Mak pak kita pernah minta tak? Tak. Sebab tu betul kata patah orang Melayu, tiap-tiap nikmat yang diberi percuma, begitu payah untuk kita menghargai. Deh. Para-para Nabi dahulu tuan-tuan nak dapat gelaran umat Muhammad begitu payah. Sebagai contoh sejarah, seketika dijadikan Nabi Adam alaihissalam,
Okay? Dia ringkaskan cerita. Setelah Allah Ta'ala menyediakan alam ni tuan-tuan, dah siap bumi, langit dan sebagainya, maka berhajatnya Allah Ta'ala untuk menjadikan khalifah penghulu di dunia. Okay? Suruh bukit, bukit tak si. Suruh langit, langit tak mampu. Suruh laut, semua tak sanggup. Semua tak nak memikul tanggungjawab daripada Allah Ta'ala. Dia ringkaskan cerita, maka berkehendaknya Tuhan nak menjadikan makhluk yang baru yang bernama manusia. Turunlah malaikat ke dunia ni untuk mengambil 7 jenis tanah dibawa balik ke syurga. Supaya apa? Untuk dibentukkan jasad Nabi Adam alaihissalam. Sebagaimana rupa kita pada hari ini dah. Ada kepala, tangan, kaki dan sebagainya. Dah sempurna jasad Nabi Adam, kata ulama, kemudian dijemur di pintu syurga beribu tahun lamanya. Dah jemur tuan-tuan, satu hari diperintahkan malaikat untuk mengambil bentuk Nabi Adam ini untuk ditiupnya roh. Maka bermula tiupnya roh daripada ibu jari kaki, habis di kepala. Jadi di sini ingat, masuk roh daripada ibu jari kaki sampai di kepala. Kalau kita meninggal besok, ditariknya roh daripada kepala, habis sehingga ibu jari kaki. Sebab tu betul kata orang-orang Melayu dulu, nak tahu kawan tu dah mati ke tidak, sentuh tapak kaki dia. Kalau sejuk tu alamat dekat nak mati lah tu. Allahumma salli ala Muhammad. Ha, baik. Maka seketika dimasuknya roh ke dalam jasad Nabi Adam. Seketika roh sampai di lutut tuan-tuan, bermula bergetar lutut Nabi Adam. Sampai roh di pinggang, bermula bergeraknya pinggang Nabi Adam. Tatkala roh sampai di jantung, bermula berdetuk jantung Nabi Adam. Bila roh sampai di hidung, bermula bernafasnya hidung Nabi Adam. Tatkala roh sampai di mata tuan-tuan, bila mana terbuka mata Nabi Adam AS, perkataan yang pertama sekali mata beliau nampak, tertulis di tiang-tiang arasy Allah Ta'ala satu kalimat, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Dah? Baik. Kemudian bila mana roh sampai di otak, Allah Ta'ala bagi kafiat selalu dah otak Nabi Adam ni boleh mikir. Maka Nabi Adam mikirlah, Allah Ta'ala ni aku kenal lah, Tuhan yang menjadikan aku pada hari ni. Tapi siapa dia Muhammad yang gedebe ni sangat, yang begitu hebat, yang namanya beriringan dengan nama Allah Ta'ala. Adam mula memikir. Dia ringkaskan kisah. Kemudian sempurna jasad Nabi Adam dimasukkan beliau ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka pada satu hari ditidurkan Nabi Adam alaihissalam. Ingat dah, sebagaimana yang pernah kita mengaji sebelum ini, dalam syurga tak ada sifat tidur, tak ada sifat mengantuk, tak ada sifat berlapar, tak ada sifat dahaga, tak ada sifat kecing berak dan sebagainya. Habis Nabi Adam, ulama kata ditidurkan oleh Tuhan, bukan Nabi Adam tidur dah. Bermakna kalau dunia Tuhan boleh buat, syurga sama telah lagi Tuhan boleh buat. Nabi Adam ditidurkan supaya apa? Untuk diambil tulang rusuk yang kiri, untuk dijadikan jasad mak kita, Sayyidatina Ummah Hawa. Dah siap Hawa dengan sifat seorang perempuan.